nak. Lain gubat nama good ni. Ala ulah lagi dekat on. Kau nak nak pasal sorta gua. Hello guys, welcome to Young Channel. Junrit Channel, Jopit Channel, Tanan Channel, welcome. Selamat sa nak birthday kau nak celebrate si Rodel Prido this month. You know? Nak birthday siya. Yeah. Selamat sa cake. Saya sponsor Mam Sara Badering. Thank you so much. Bye bye.